Hello semua, Dr. Indra daripada Hair Transplant Center. Good morning, I hope everybody is well. Today I'm with my patient. Macam mana, khabar okey tak? Okey. Khabar baik nak? So hari ni tahu tak kami nak buat FUE partly shaven. So yang ini yang suffering male pattern baldness, nodule classification. Hari ni is a typical case of nodule classification. We go to stage 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So yang ini kalau tengok bawah, yang ini is nodule classification 2 going to 3. So kalau tengok bawah is a typical M shape. Jadi tengok sini tak ada rambut, sini tak ada rambut. So yang ini sekarang doktor buat hairline. Hairline lama ada dekat situ, doktor naik atas sikit. So then lain kali dia nampak natural as the patient progressive umur ni lah. Ha? Kalau umur naik 30, 40, 50, 60 pun muka dia punya features tukar, hairline pun nak ikut tau. So that's why yang ini panggil conservative hairline hari ni. So kata tadi minta doktor buat bawah pun doktor kata janganlah ikut advice doktor yang you setuju. So hairline ni memang doktor dah setuju dia. Setuju yang ini ialah nodule classification 2 going to 3, stage 2 going to stage 3.